Oke, hari ini kita akan buat cake muffin coklat. Oke, mula-mula kita pecahkan telur. Satu biji telur. Seterusnya kita masuk ke gula 3/4 gula, 3/4 cawan gula. Seterusnya kita masukkan 5 sudu minyak ataupun setengah cawan minyak. Seterusnya kita masukkan setengah cawan air. Oke, seterusnya kita masukkan adonan cake coklat segera 500 gram. Seterusnya kita kacau sehingga sebati. Seterusnya kita masukkan ke dalam acuan. Thank you.
ke tas itu, kita masukkan ke dalam oven. Tunggu sehingga masak.